Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat tengah hari. Okey, ha cikgu lagi. Okey, so kalau tadi awak nampak cikgu dekat IG live, okey, IG live dekat IG account, okey sorry, Instagram account PTDI online. So tadi cikgu dah share tentang siapa makan cili dia rasa pedas kan? So yang ini, hari ini untuk yang sekarang ni ialah okay, slot untuk cikgu share dengan awak semua ilmu biologi. Okay, so hari ni cikgu pun duk fikir kan, cikgu nak share tentang apa. So cikgu pun terfikirlah satu tajuk. Okay, sekejap eh. Alright, sebelum cikgu proceed, mungkin cikgu kena ramaikan sikit mata-mata yang dekat situ. Kalau awak sedang menonton cikgu punya live ni, mungkin boleh ajak kawan-kawan lain ramai-ramai tengok, nak tengok live ni sama-sama. Okay, supaya kalau ada apa-apa soalan, just komen je dekat situ. InsyaAllah cikgu akan cuba jawab satu persatu. Tetapi, tetapi live ni tak lama lah. Cikgu selalu cakap tak lama, tapi kadang-kadang lama juga. Okay, yang itu ialah cikgu pun tak perasan. Okay, so hi, hi Syafi. Hi cikgu, hi Syafi. Siapa lagi ada dekat dalam ni? Tengok sikit. Okay, sekejap eh. Cikgu refresh cikgu punya account. Supaya... Hai Izzuddin. Malam tadi jumpa cikgu, hari ni pun jumpa cikgu lagi kan. Okay, tapi tak bosan lah kan jumpa cikgu. Mungkin yang lain baru balik dari sekolah. Macam mana sesi persekolahan? Kalau form 5 tengah tengok ni, hari kedua, hari kedua persekolahan. Macam mana vibe hari ni? Macam mana energy hari ni? Cikgu adalah tanya dekat student form 5 yang yang pergi sekolah kan, yang balik sekolah. Ada yang cakap, "Cikgu, saya tak sangka awal-awal tu saya ingatkan sebelum masuk sekolah saya ingatkan macam awkward, rasa macam tak best, rasa macam tak seronok lah cikgu kena belajar kat sekolah. Tapi masa saya pergi sekolah," yang kawan tu cerita, "masa saya pergi sekolah saya rasa macam happy. Sebab dapat jumpa kawan-kawan. Saya ingatkan saya akan rasa sedih, tapi saya rasa happy." Ada yang macam tu. Ada juga student yang dia cakap, "Cikgu, saya rindu nak masuk kelas online PTTI. Saya rindu nak belajar dekat dalam kelas online PTTI." Ada juga yang cakap macam tu. So nak, apa yang cikgu cakap ialah, just enjoy. Enjoy learning process yang awak lalui. Best juga, rasa macam exam tiap-tiap hari. Sebab jarak-jarak eh, ada social distancing. But anyways, pesanan khidmat masyarakat cikgu, pastikan awak melakukan penjarakan sosial, iaitu social distancing tu. Distancing tu pula. Social distancing. Sebab apa? Sebab kena berhati-hati juga. Tak boleh rapat-rapat sangat. SOP kena ikut. Okay? Alright, so dah ada 12 mata, 13 mata ni. Okay, Messi ni lah. Hai Naziha. Okay, Messi ni lah. Cikgu dah tak sabar nak share dengan awak ni. Saya form 4 hari ni dapat 6 homework. Wah, muka happy tu. Bagusnya. Nampak homework kena rasa happy tau. Sebab apa? Nak tunggu awak bagi homework. Nak bagi awak sendiri cari latihan. Belum tentu tu ada lagi, betul tak? So bersyukurlah diturunkan bidadari, iaitu cikgu-cikgu di sekolah memberikan awak hadiah. Hadiah tu apa? Hadiah tu homework. Okay, hai Fatimatul Nur Azarina. Hai. Okay, jom. Sekejap eh, cikgu refresh lagi cikgu punya second device. Sekejap. Bear with me. Okay, semua dah ready? Dah ready, cikgu nak start. Okay, so hari ni cikgu nak share tentang apa? Hari ni cikgu nak share tentang satu subtopik. Yes, satu subtopik untuk silibus KBSM Form 5 dalam bab 4, iaitu bab 4 cerita tentang komposisi kimia dalam sel, yang mana salah satu subtopik yang ada dalam bab 4 cerita tentang enzim. Okay? Alright. So, untuk student form 4 yang tengah tengok cikgu sekarang ni, yang tengah nak belajar bersama-sama dengan cikgu sekarang ni, untuk awak, okay, enzim merupakan topik yang ada di dalam chapter 5, metabolism dan juga enzim. Okay? So, kalau rasa macam nak refer kat buku, sekarang buka. Kalau KSSM, bab 5. Kalau KBSM, bab 4. So, cikgu pilih salah satu sub-sub topik yang ada di dalam bab enzim. Yang mana cikgu ambil soalan lah macam biasa, soalan past year.
pas ya SPM, okey, SPM sebenar, yang mana soalan itu berkaitan dengan graf ni. Okey? So, soalan tu cakap macam ni. Rajah 5 menunjukkan kesan kepekatan substrat. Okey, kesan kepekatan substrat ke atas kadar tindak balas. Hai cikgu, assalamualaikum, baru balik sekolah terus tengok live. Bagusnya semangat belajar tu Yasmin. Tepuk tangan, cikgu tepuk tangan untuk awak. Okay, kalau penat tak apa, just dengar je dulu. Sebab live ni cikgu akan save. So nanti bila dah rasa okay sikit, boleh je tengok balik. Okay, alright. Okay, so so rajah ni ataupun graf ni, okay, cerita tentang kepekatan substrat dan juga kadar tindak balas. Cikgu English, cikgu English. Okey, sekejap eh. Kalau English dia, okey, substrate concentration dan juga rate of reaction. So awak tahu. Okey, awak tahu. Hai Syazwan, hai Hima Devi Murugan. Waalaikumsalam. Muhammad Syazwan, waalaikumsalam Farhan Pa'an. Okey, welcome to live bersama cikgu. Okey. Alright. So okey. So, untuk subtopik yang ini, cerita tentang kepekatan substrat ataupun substrate concentration dan juga kadar tindak balas rate of reaction ialah berada di dalam, okey, di dalam subtopik topik selepas cerita tentang mekanisme tindakan enzim, yang mana ada empat perkara yang dia cerita. Satu tentang suhu optimum bagi enzim memangkinkan tindak balas. Okey, suhu optimum temperature, yang mana optimum temperature untuk enzim catalyze any reaction adalah pada suhu 37. Cikgu ada buku cakap 38, ada buku cakap 40. Okey. 37 ialah suhu optimum. Kalau dia naik 38, dia naik 40, kadar tindak balas masih lagi berlaku. Okey? Cikgu cerita graf dia sikit eh. Kalau graf tentang suhu optimum, okey, graf dia macam ni. Okey? Yang mana? Ni kita revision eh, revision sikit. Okey, yang mana 37 tu point dekat sini. Okey. So, ini suhu 37. Cikgu ajar tengok graf eh. So, ini ialah suhu ataupun temperature 37 degree, 37 degree, which yang mana kalau cikgu naikkan titik-titik ni, cikgu pinpoint dekat graf kat atas ni, dia berada pada tahap paling atas ataupun the peak of the graph, which means yang ini, okey. Yang ini untuk y-axis ni cerita tentang kadar tindak balas. Okey. So, kalau katakanlah pada tahap kosong, contoh kat sini, temperature kosong, kadar tindak balas pun tak ada. Okey, kita naik sikit kat sini. Okey, kalau kat sini contoh, okey, contohlah kat sini 10 degree. Okey, naik 10 degree, kadar tindak balas pun naik. Okey, naik sikit. Okey, pergi lagi. Mungkin kat sini 20 degree. Pun naik juga. Okey? So, macam mana nak tengok graf ni? Graf untuk suhu ialah, okey, semakin bertambah suhu ataupun berlaku peningkatan suhu, or as the temperature increase, okey, the rate of reaction tu refer kepada, okey, tindak balas di antara enzim dan juga substrat, okey, akan meningkat. Cikgu, adakah dia akan terus meningkat? Statement awak, okey, as the temperature increase, the rate of reaction will increase, okey. Awak kena tambah belakang tu. Kena tambah. Kalau awak tinggalkan awak punya statement tu macam tu, bermaksud salah. Kenapa? Sebab suhu, yes memang, apabila suhu meningkat, kadar tindak balas akan meningkat. Tetapi dia akan stop dekat satu temperature ataupun satu suhu. Allah. Ha. Satu suhu yang dinamakan sebagai suhu optimum. So, suhu optimum ialah suhu di mana suhu yang
suhu yang paling optimum, okay, ataupun boleh kita kata tu macam maximum point yang mana enzyme tu work at its best. Kalau macam awak, contoh, contoh kalau belajar lah, mungkin awak 7 pagi tu rasa lemau-lemau lagi. Masuk pukul 10, rasa macam dah okay. Masuk pukul 12, awak rasa macam makin bertenaga. Macam tu. Sama juga macam enzyme. So, semakin meningkat suhu, dah sampai dekat ni 37 degree. Okay, kadar tindak balas akan menjadi semakin meningkat. Okay, cikgu bayangkan awak tadi, pukul 12 kan awak paling tinggi. Masuk pukul 2, macam awak balik sekolah kan, awak punya energy level pun rendah. Kalau cikgu suruh awak belajar sekarang ni, mesti awak rasa macam, ah cikgu lemah ni, dah macam zombie dah ni cikgu. Ah, macam tu, samalah juga macam enzyme. Yang mana apabila dia melepasi suhu optimum, kadar tindak balas pun akan menurun. Menurun macam mana cikgu? Okay, katakanlah kat sini cikgu letak 50 degree. Okay, 50 degree. So kalau cikgu naik ke atas kat sini, okay, cikgu putar kat sini, nampak tak? Kadar tindak balas tu daripada paling tinggi ke atas ni, dia drop ke bawah. Apabila suhu melebihi suhu optimum, melebihi 37 degree. Okay, alright. Itu cara nak baca graf untuk suhu optimum. Kenapa cikgu, kenapa enzyme tu bila mana bertambahnya suhu, enzyme tu punya kadar tindak balas menurun cikgu? Bukan sepatutnya kalau lagi banyak tenaga macam haba tu banyak, dia makin aktif ke cikgu? Untuk enzyme, okay, untuk enzyme, kenapa selepas suhu 37, okay, dia tak dapat lagi melakukan tindak balas? Kenapa? Sebab enzim tersebut telah mengalami penyah aslian. Penyah aslian. Kalau form 5 lupa ayat ni, yang mesti cikgu beritahu balik. Penyah aslian ataupun denaturation ataupun denatured. Enzim denatured bermaksud enzim tersebut telah berubah bentuk. Ingat lagi tak, enzyme punya bentuk tu macam ni contoh. Ni enzyme, cikgu lukis sikit mata kat sini. Ni enzyme. Enzyme, okay, yang ini dia punya tapak aktif. So, cerita dia ialah, hai Alia Dalila, betul-betul tapi best tengok live. Macam tengok cerita kan? Okay, so cerita dia ialah, okay, bila mana enzyme ni dia dipanaskan, temperature meningkat, okay, basically, tenaga kinetik yang ada dekat dalam ni dia menjadi semakin aktif. Tapi bila mana temperature tu semakin tinggi, contoh sampai 40 degree, tenaga kinetik ni, okey, tenaga kinetik yang terlalu tinggi dekat dalam ni, dia macam melanggar-langgar di antara molekul hingga menyebabkan tapak aktif ni dia berubah bentuk. Mungkin dia jadi macam ni. Macam tu. Okay, so bila mana dia berubah bentuk, boleh tak enzyme ni dia menerima substrat yang spesifik? Dah tak boleh. Kenapa? Sebab enzyme dia hanya menerima, okay, substrat yang spesifik. Sebab tapak aktif dia spesifik. Contoh, kalau enzyme A ni dia hanya boleh terima, okay, dia hanya boleh terima substrat yang macam ni. Okay, ni substrat kan? Substrat pun macam, saya nak datang. Sampai dekat sini, alamak bergerigi. Nak masuk, tak boleh. Sebab itulah kadar tindak balas menjadi semakin menurun. Sehingga menyebabkan enzim ni dah tak boleh dah nak melakukan tindak balas pada suhu 60 degree. Okay? Itu cerita tentang suhu. Okay, soalan suhu ni suka sangat keluar di dalam kertas soalan. Cik Padang ni. Okay, sekarang ni, okay, kalau awak jumpa, okay, soalan-soalan yang, okay, soalan-soalan yang sebegini, dia cerita tentang kepekatan substrat, dia cerita tentang kepekatan enzyme, okay, follow cikgu eh, substrat concentration dan juga enzyme concentration, okay, awak fokus tentang, okay, awak fokus tentang ini. Mana cikgu tulis eh? Okay, cikgu tulis kat sini. Okay, fokus tentang soalan ni. Di manakah faktor
Bukan di manakah faktor kan? Di manakah outpoint ni? Siapakah faktor pengehal? Siapakah tu? Siapakah untuk manusia? Apakah? Okey, apakah? Sekali cikgu je guna siapakah. Malah cikgu bahasa Melayu. Okey, apakah? Apakah faktor pengehat? Or what is the limiting factor? Okey. What is the limiting factor? Okay, so bila mana awak, okay, bila mana awak jumpa soalan yang cerita tentang substrate concentration dan juga enzyme concentration, terus cari yang ini. What is the limiting factor? Limiting factor bahasa Melayu, faktor pengehat. Faktor pengehat, cikgu, alamak cikgu, saya dah lupa, cikgu, tolong. Okay, mari sini kita baca jadual ni. Okay, so tadi cikgu dah ajar kan untuk suhu, okay, untuk suhu. Okay, untuk yang Y axis ni cerita tentang kadar tindak balas. Bermaksud kalau katakanlah semakin tinggi, pada tahap tinggi maksudnya kadar tindak balas akan menjadi semakin tinggi. Bermaksud enzim tu dia memangkinkan lebih banyak substrat. Lagi banyak tindak balas yang dilakukan. Maksudnya baguslah. Okay, alright. So, untuk graf yang ini, cikgu bagi awak baca satu persatu eh. Kita tengok satu-satu. Okay. So, pada poin kosong dekat sini, yang mana kalau substrat dia kosong, substrat kosong bermaksud kalau katakanlah untuk enzim untuk satu tindak balas berlaku, untuk satu reaction berlaku, okey, kita perlukan enzim. Alamak, cikgu punya dakwaan dah habis. Kita perlukan enzim, tak nampak. Sorry. Pada balik. Cik suka main padam-padam hari ini, ya? Okey, cik benda ni. Ini baru clear, cikgu. Line clear. Teringat skandal. Okey. Ni. Okey. So, ini enzim. Hi, Esther. Okey, so ini enzim. Ini enzim. Okey. Dan untuk enzim tersebut melakukan tindak balas, kena ada substrat. Okay, so bila ada enzim, bila ada substrat, barulah tindak balas dapat dilakukan. Okay, so that's why bila mana, okay, that's why bila mana kepekatan substrat tu kosong, okay, kadar tindak balas kosong juga. Sebab tak ada substrat, macam mana enzim tu nak melakukan tindak balas, betul? Okay, so bila mana dia naik atas sikit, mungkin kat sini. Okey, mungkin kat situ. Okey, cikgu tarik ke bawah. Okey, katakanlah substrat pada tahap yang ini mungkin ada substrat tu ada 10. Contoh 10 substrat. Maka kadar tindak balas pun akan meningkat. Maksudnya ada peningkatan, ada berlakunya tindak balas bila mana ada banyak substrat. Okey, contoh cikgu lukis ni satu substrat kan. Mungkin ada banyak substrat macam ni. Macam ni. Okey, substrat. Ada 10 lah kononnya, ada 10 substrat. 10 substrat. Okey, 10 substrat. Alright. Okey. So kadar tindak balas akan meningkatlah sebab ada banyak substrat kan. Okey, meningkat lagi. Contoh sampai ke tahap ni. Naik sampai contohlah kat sini 15. Tambah lagi. So, kadar tindak balas pun akan meningkat. Dekat sini kita boleh cakap semakin banyak, okey, semakin banyak substrat, maka semakin meningkat kadar tindak balas. Semakin banyak tindak balas yang akan berlaku. Tetapi cikgu tengok dekat situ cikgu. Kenapa tiba-tiba ada satu fasa tu, okey, graf tu jadi flat. Why? Okey, so kita tengok dekat belah sini. Okey, dekat bahagian ni, cikgu letak ini sebagai X boleh supaya awak nampak. Okey, yang ini. Okey,
Lepas tu cikgu bawa dia ke tepi. Okay, so katakanlah kat sini. Dekat sini yang X ni mungkinlah yang ini 20. Jumlah subtract 20. Okay, jumlah subtract 20. Okay, dekat peak ni ataupun dekat kawasan ni, dekat point ni, okay, kadar tindak balas, okay lah, katakanlah kadar tindak balas ni dia meningkat juga kan, masih lagi meningkat. Okay, cikgu pun cakap macam, oh, makin banyak substrat, semakin tinggi kadar tindak balas. Okay, cikgu nak letak lagi banyak substrat. Contoh cikgu tambah sampai 40. 40 substrat. Okay, 40 substrat. Naik, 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 naik. Kenapa kadar tindak balas dia ni masih sama? Kenapa kadar tindak balas masih sama? Cuba jawab cikgu. Cikgu bagi masa untuk awak fikir 10 saat. 10 saat, 10 saat, 10 saat. Kenapa? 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 Kenapa, kenapa, kenapa? Kenapa? Okey, bila bertambah lagi substrat, kan tadi cikgu cakap bila bertambah substrat, okey, kadar tindak balas akan meningkat. Tapi cikgu, kenapa bila ada makin banyak substrat ni, tiba-tiba kadar tindak balas dia sama je, macam 20. Kenapa? Kenapa? Cik jawab. Cik, saya lupa dah pun cikgu. Lupa dah pun cikgu. Okey. Cuba ingatkan. Cuba ingatkan. Cuba ingatkan. Kenapa agaknya? Apa agaknya? Atira Hanim. Enzim menjadi faktor pengehat. Apa maksud dia? Sebab dah capai tahap maksimum. Okay. Interesting. Betul? Dah mencapai tahap maksimum. Okay. Apa yang maksimum? Macam yang Atira Hanim cakap, enzim menjadi faktor pengehat. Apa maksud dia cikgu? That's why cikgu suruh fikirkan tentang yang ini. Apakah faktor pengehat? Okay, so cerita dia ialah, okay, katakanlah cikgu bawa awak, okay, cikgu bawa awak dalam situasi, cikgu bawa awak dalam satu situasi. Contohnya, awak ada 5 mesin fotostat. 5 mesin fotostat. Sekejap eh. Ada gangguan dah pulak. Okay. Okay, hai, hai, hai. Harapnya masih lagi ada dengan cikgu. Okay. Alright. Okay. Alright, okay. So, kenapa? Okay. Okay, sorry, cikgu terganggu sikit. Mesin fotostat. Okay, awak ada 5 mesin fotostat. Awak ada 5 mesin fotostat. Okay, lepas tu awak pun jagalah 5 mesin fotostat tu. Okay, lepas tu cikgu awak nampak, oh, ada mesin fotostat. Apa kata awak tolong cikgu? Awak tolong cikgu untuk fotostatkan kertas-kertas ni. Cikgu tu pun bagilah, okay, 100 kertas ni cikgu nak awak buat, cikgu nak awak buat fotokopi. Buat 100. Contohlah 100 kertas ni kena fotostat. Buat 100 helaian. So awak pun macam, oh, okay, so ada 5 mesin fotostat, ada 100 kertas helaian. Okay, so awak pun macam, oh, ada 5 ni. Okay, bagilah dulu dekat mesin fotostat A. Okay, awak bagi. So ada 4 lagi kan? 4 lagi. Lepas tu ada cikgu kedua, cikgu ketiga, cikgu keempat, cikgu kelima. Okay, semua suruh bagi. Okay, semua cikgu tu bagi 100 helai kertas. Okay, dia suruh fotostat. Dia suruh fotostat dalam satu masa tu. So setiap satu mesin fotostat tu kena fotostat 100 kertas. 100 kertas pada satu masa yang sama. Okay. Kemudian, cikgu nak tanya, kemudian ada cikgu yang ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, ke-10 bagi lagi kertas untuk awak fotostat. Yang mana? Okay, mesin-mesin yang tadi tu semua dah occupied, semua dah digunakan. Soalan cikgu kepada awak, boleh tak awak fotostatkan lagi kertas-kertas yang diberikan oleh cikgu-cikgu yang baru datang tu? Dia suruh awak fotostat lagi 100, lagi 100, lagi 100. Boleh ke tidak? Jawapan dia, ya, betul, tak boleh. Kenapa? Sebab mesin fotostat tu semua tengah buat kerja. Tengah buat kerja, dia orang kena fotostatkan 100 kertas. Okay, 100 kertas yang dia orang kena fotostatkan.
So tak cukup lah. Mesin fotos ni tak cukup lah cikgu. Saya tak boleh nak buat fotokopi ni. Saya tak boleh nak buat fotokopi untuk kertas ni. Tak boleh. Sama juga macam enzim. Contoh, enzim ada 10 sahaja. Enzim ada 10 sahaja. Substrat awak katakanlah 100. Tadi indah. Okay, katakanlah substrat yang awak letak 100. Okay, ada 10 enzim lepas tu 100. Satu enzim dia hanya boleh buat kadar, dia boleh melakukan tidak balas 10 je. 10 je. Okay, 10. Dia boleh ambil 10 substrat je. Okay, boleh bayang eh? 10 enzim. Okay, setiap satu enzim dia boleh memangkinkan tidak balas untuk 10 substrat sahaja. Okay, so kalau 10 darab 10 jadilah 100 kan? Cikgu ni max tiba-tiba cikgu. Okay. So tiba-tiba cikgu letak lagi 100 substrat. Mangkinkan, lakukan tindak balas ke atas mereka. Okay, boleh tak enzim tu buat? Tak boleh. Enzim berkata, tak boleh. Saya tak cukup, kami tak cukup. Maka, kadar tindak balas dapat ditingkatkan lagi ke? Tak boleh sebab enzim tak cukup. Okey, enzim tak cukup itulah yang dinamakan sebagai faktor pengehat. Okey, enzim itulah yang menyebabkan kita tak boleh lagi lakukan, okey, tak boleh lagi nak ambil lagi substrat untuk melakukan tindak balas. So, enzim itulah yang hadkan kadar tindak balas sebab dia tak cukup. Boleh? Boleh? So, bila kita tambah lagi substrat, tambah. Enzim tak boleh buat sebab dia tengah buat kerja lain. Tak cukup. Macam tu. Itulah yang dikatakan sebagai faktor penghad. So, faktor pengehad kita berikan kepada, okay, contoh kalau cerita enzim dengan substrat, okay, kita berikan kepada mereka yang tak boleh nak melakukan ataupun tak boleh nak menjalankan lagi tindak balas. So, kalau katakanlah kita tambah lagi substrat, okay, maka tindak balas tidak dapat ditingkatkan lagi sebab enzim tak cukup. So, bila jumpa je graf macam ni, cerita tentang kepekatan substrat ataupun substrate concentration. Okay, substrate concentration. Terus, kalau cikgu jenis macam ni tau. Sebab cikgu takut cikgu lupa dan cikgu pening. Okay, cikgu jumpa je soalan macam ni. Jumpa je gambar graf macam ni. Kat sini dia tulis kepekatan substrat. Dia tulis kat sini kepekatan substrat. Cikgu terus tulis kat bawah. Okay, limiting factor. FX kalau belajar maths kan, at maths. Okay, limiting factor dia enzim. Macam tu. Okay? Sebab soalan dia kalau keluar macam ni, dia mesti akan tanya siapakah faktor pengehad bagi, okay, dalam graf ini. So nanti dalam kepala tu mestilah fikir, aduh, faktor pengehad apa benda pula tu. Terus fikir tentang enzim. Dan perkara yang sebaliknya akan berlaku, okay, akan berlaku kalau katakanlah, okay, cerita dia, cikgu tukar ni, cikgu tulis kat situ kepekatan enzim ataupun enzim concentration. Cikgu rasa awak mesti dah tahu apa yang cikgu nak cerita ni. Enzim concentration, cikgu, okay, substrat ni cikgu padam. Okay, enzim concentration. Sekejap. Okay, ni enzim kedua. Okay. Alright. So, ni enzim ketiga lah. Okay. Ini pun enzim. Enzim 3, enzim 2, enzim 1. Okay, so sekarang ni dia tunjuk graf macam ni. Cuma, sekejap. Okay, so cuma, dia lebih kurang macam ni juga. Cik padam.
dah. Okay. So, kalau katakanlah boleh Mai Zatul, boleh. Okay, so kalau katakanlah soalan tu dia tulis dekat sini kepekatan enzim pula. Bila sebut kepekatan enzim bermaksud okay, enzim tu dia akan makin bertambah, makin bertambah, makin bertambah, makin bertambah. Okay, garis ni makin bertambah. Okay, so cerita dia sama. Kalau makin banyak enzim, maka lagi banyaklah kadar tindak balas yang kita boleh lakukan. Boleh enzim tu lakukan. Tetapi, dia akan sampai dekat satu tahap yang mana kadar tindak balas tu dia akan jadi stagnan juga. Ha, dia tak akan bergerak. Maksudnya macam yang ini. Kadar tindak balas tu kat tahap ni sahaja. What happened? Cerita dia ialah contoh. Contoh, cikgu punya substrat ni mungkin ada 5 je. Okay, tak nak 5, 6 je. Okay, 6. Okay, 6. 6 substrat. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay. Contoh ni contoh. Okay, contohlah ni substrat. Okay. Ni semua dia punya enzim. Okay. So, ada 6 substrat. Okay, untuk satu enzim, mereka akan ambil 2 substrat. Contoh. Contoh dia punya tapak aktif sama. Yang ni lukisan ni tak accurate tau. Okay. So, setiap enzim ni dia akan ambil 2 substrat. Okay. Lepas tu cikgu pun tengok grafik. Oh, lagi banyak enzim, maksudnya lagi banyak tindak balas yang boleh digunakan. Cikgu pun, okay, cikgu pun tambah lagi enzim. Okay, cikgu tambah lagi enzim. Oh, nak cepat ni tindak balas ni. Okay, tambah enzim. Okay, tambah enzim. Tambah enzim. Okay, tambah enzim. Maksudnya enzim bertambah, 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 bertambah. Okay. Tapi, okay, bilangan substrat ni sikit je memang 6 je. Tak tambah pun. Substrat memang ini je jumlah dia. Okay. Cikgu nak tanya awak. Enzim-enzim yang cikgu tambah ni, dia dapat tak melakukan tindak balas? Contoh macam mesin photostate tadi. Okay, kita ada 5 mesin photostate kan? Okay, ada seorang cikgu tu dia hantar, okay, kita guna mesin photostate pertama. Okay, ada seorang lagi cikgu hantar kertas, okay, kita guna yang kedua. Okay, so, satu, mesin photostate 1 dan 2, okay, mereka akan melakukan tugas dia lah. Cerita dia yang 3, 4, 5 tu. Dia boleh tak nak photostate? Oh, tak nak. Mesin photostate tu cakap kan, tak nak, tak nak. Saya nak juga photostate, saya nak juga photostate. Nak photostate tak? Nak photostate. Apa kertas pun tak ada. Sama juga macam ni, enzim ni. Enzim dia kata, saya nak melakukan tindak balas. Saya nak melakukan tindak balas. Nak melakukan tindak balas macam mana? Substrat tak ada. Macam tu. So, sekarang ni dalam kes, enzim banyak. Maka, limiting factor ataupun, okay, ataupun faktor pengehat bila mana kepekatan enzim semakin meningkat ialah substrat. Limiting factor, okay, bagi graf yang ada kepekatan enzim dekat sini, maka limiting factor, faktor pengehat dia ialah substrat. Disebabkan substrat tak cukup, kita tak dapat melakukan tindak balas dengan lebih banyak. Macam tu. Kalau tadi substrat banyak, enzim sikit. So, enzim yang jadi faktor pengehat sebab enzim tak cukup. Untuk yang ini, enzim banyak, substrat sikit. So, siapa jadi limiting factor? Substrat jadi limiting factor. Begitu. Cikgu, kenapalah? Saya rasa macam simple je topik ni. Memang simple. Tapi, bila jawab dekat dalam kertas soalan, mulalah pening kepala. Aduh, graf apakah ini? Graf apakah ini? Kenapa ada kepekatan enzim? Kenapa ini? Kenapa itu? Macam tu. Okay? So, harapnya untuk live hari ini dapat mengingatkan awak balik tentang apa itu faktor pengehat, apa itu enzim dan boleh bawa awak kembali kepada graf tentang kepekatan enzim dan juga kepekatan substrat. Okay, so cikgu ucapkan selamat belajar, selamat menjalani kehidupan awak sehingga malam nanti. Cikgu doakan yang baik-baik saja untuk awak. So, terima kasih sebab join live ni dan teman cikgu. Kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye semua. Boleh-boleh, silakan Izzuddin.